Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Rabbi ufilli. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillahi ala ni'matil islami wal iman wahuma min a'zamin ni'am wa kafabihima minan ni'mah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiya wa rasulah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ulika wal khatimi lima sabaka wal nasiril haqqi bil haqqa wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillahi wa zarul bai'. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairu yaumin tala'at alaihi syamsu yaumul jum'ati fihi khalqu adama wa fihi udkhilal jannata wa fihi ukhrija minha wa la taqumus sa'atu illa fi yaumil jum'ati aw kama qala. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Segala puji itu hanya bagi Allah subhanahu wa ta'ala sebagai Tuhan, sebagai tua bagi sekalian alam. Dan kita ucapkan selawat dan salam kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua ni dapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala belaka. Amin insya-Allah. Jadi alhamdulillah. Dengan limpah kurniaan daripada Allah, dengan taufik hidayah daripada Allah, dengan kudrat yang ada di Allah, dengan sifat iradah yang ada di Allah, Allah Taala wi nafak kita semua ni dapat boleh mengerjakan, menunaikan ibadat kepada Allah di hari ini pula. Alhamdulillah. Patu hari ini ni nah adalah hari yang sangat mulia, iaitu nah sebaik-baik hari, raja segala hari, penghulu bagi segala hari, sayyidul ayyam, iaitu hari Jumaat. Jadi hari Jumaat ni Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut khairu yaumin tala'at alaihi syamsu yaumul jumaah. Nabi kata hari hak molek sekali, hari hak baik sekali, iaitu hari Jumaat. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengaku Nabi Muhammad kata hari Jumaat hari yang mulia, hari yang paling molek sekali. Maka saya nak ajak diri saya dan kita semua, nah marilah kita bersama-sama bersyukur kepada Tuhan banyak di hari ini, dan kita buat ibadat kepada Tuhan banyak di hari ini, insya-Allah taala amin. Jadi pada waktu pagi yang gini, ya lek pagi tu waktu yang berkat dah. Lepas tu, di hari Jumaat pula, kau barakat lagi.
Pak kita buat amal ibadat pula kepada Tuhan. Bergana-gana berkat yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Bergana-gana pahala yang Tuhan beri kepada kita. Maka saya ni nak wifat kita semua tu dapat. Boleh berlaku. Moga hari Ma'at ni ada minggu sekali. Bukan kata esok hari Ma'at, lusa hari Ma'at. Bukan hari Ma'at minggu sekali. Pak kita ni berada di hari Ma'at dah. Nak tunggu. Tak apa nanti minggu depan. Ma'at depan pun ada ya. Hari Ma'at minggu depan tu ada. Kalau tak kiamat lagi dunia. Pak kalau kita mati dulu tak ada nak jumpa dengan minggu depan hari Ma'at. Ah, lagu mana? Tak nyesah kita. Tak ugi kita. Maka dengan sebab tu. Minggu ni kita dah. Hari ni kita berada di hari Jumaat dah. Kita marilah buat ibadat kepada Tuhan banyak-banyak. Kita marilah. Nah, apa nama ni? Bersyukur di Tuhan banyak-banyak. Semoga Allah Ta'ala khatamah lagi rezeki dan nikmat kepada kita semua. InsyaAllah Ta'ala. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi alhamdulillah. Nah, lepas tu hari ni saya ni duduk lain sikit. Bukan duduk apa ni? Bukan duduk nara, bukan duduk taning dah. Mari kita duduk cenak lah ni, cenak. Siapa yang duduk kat puasa ni boleh. Lah. Lepas tu kita mari di patah cenak ni lah. Tempat kau demo nak buat usahakan ke apa nama tu kan. Nah, kita mari sini ni satunya. Nah, saya mari sini ni. Nah, mari ziarah orang sini. Lepas tu, nak wifat kita semua yang duduk dengar ni pun. Nah, boleh tahu, boleh tengok kata sini tempat. Orang kampung Islam kita duduk cari makan, duduk sini. Nah, lepas tu Fak Dio hari ni duduk nak tehekan tanah air tempat Fak Dio. Jadi Fak kita semua Fak duduk rumah ni, walaupun bukan tempat kita, walaupun bukan waris kita sini, tapi dia adalah adik-adik Islam kita. Saya minta Fak kita semua ni pakat doa lah. Pakat doa dengan Tuhan. Nah, kita tolong saudara kita Fak susah, Allah Ta'ala tolong kita pula. Di atas dunia pun Tuhan tolong kita. Di hari akhirat esok pun Tuhan tolong kita. Ulama kita kata, yang cara untuk kita nak dapat pertolongan Allah Ta'ala banyak sekali. Lagu mana cara untuk kita dapat pertolongan Tuhan banyak sekali? Kita tolong saudara kita yang susah. Bila kita tahu, bila kita nampak kata ada saudara kita yang susah, kita tolong lalu dah. Maka Allah Ta'ala segerakan tolong kita. Allah Ta'ala cepatkan tolong kita. InsyaAllah Ta'ala. Nah, kita pakai usaha laka. InsyaAllah. Jadi alhamdulillah. Apa lelaki amma ni ada. Nah, orang-orang kampung dak. Tu dia. Orang kampung sini ni nak ada di sini. Alhamdulillah. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nanti kita ngaji hak kita tu. Nah, kita mari nah wa amma, kita mari baca doa, kita mari ngaji lulik pagi ni. Kita tak usi tinggal. Walaupun kita buat start dalam masa sejam lebih kita wa amma, kita baca doa lulik pagi. Kita mengaji sikit banyak. Nah, insyaAllah. Jadi ibu bapa ada akak, insyaAllah ambil yang masa mula-mula, ambil yang menek mula-mula, sapanya habis masa, sapanya sejak lebih kita ngaji pagi ni, minta wui Tuhan terima laka, minta wui Tuhan nilai laka, minta wui penuh dengan pahala yang sangat besar pada pagi ni, insyaAllah. Alhamdulillah ni, kita semua hak masuk dah ni. Amun nak ayat sekara dah. Semua-semua hak masuk mari dah ni, Allah Ta'ala izin wui kita boleh masuk. Allah Ta'ala izin kita boleh masuk. Allah Ta'ala pilih kita semua boleh masuk. Ngaji boleh masuk, baca doa Nabi kita ajar. Boleh masuk wa amal. Kita masuk dalam rekan kita ni. Maksudnya kita boleh wa amal. Kita boleh turut ajaran Nabi. Kita boleh baca doa Nabi kita ajar. Kita boleh masuk sadah. Kewajipan atas kita semua yang masuk dah ni kena royak pula kepada orang lain. Tak takut-takut di hari akhirat esok sang-sang kita yak kena. Hey tu hey. Hari tu dia tu dia ngaji sore je. Dia ngaji sekat ya je. Dia tak ada cem hari ke aku, dia tak ada royak kepada aku. Kita semua ni kita pakai cem lah. Kalau kita cem dah, kita tak ada lah. Misal atas sang kita dia ngadu hang tu hey. Di hari akhirat esok kita beroyak, ya Allah ya Tuhanku. Hari tu aku cem dah wi apa ni wi dia dah. Aku hatta with dia dah, aku cewek with dia dah. Tapi ia sendiri tak asyik masuk ngaji, hey Tuhan. Ia sendiri, ia tahu dah, ia nampak dah. Tapi ia sendiri tak asyik nak masuk ngaji. Aku tak salah dah Tuhan. Moga aku buat hijau dah. Tu insyaAllah kita bakal celaka. Siapa yang duduk dengar lah ni, nah kita bakal celaka buat sama-sama insyaAllah Ta'ala. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Habis di situ. Alhamdulillah. Waktu pagi hari ni ya berkat lebih pada orang yang berkat, ada berkat, ada rahmat Tuhan pisik pada lain.
hari Maat ke satu, Allah Taala ampunkan dosa manusia yang beriman semua. Faham? Manusia hak beriman semua Tuhan ampun dosa hari ini, hari Maat. Hari ini penuh dengan pahala, hari ini penuh dengan rahmat. Siapa ada sebut dalam hadis, malaikat-malaikat atas langit itu turun mari di atas bumi. Hari Maat. Jujur pakai ada baris di sejid. Duduk selawat, duduk doa kepada orang-orang hak jalan lagi maya sejid Maat. Gi maya Maat sejid. Nah, banyak malaikat turun hari ini. Maka dengan sebab tu fak kita semua pakat baca doa, pakat berdoa, pakat pakat buat amal. Dalam hadis Nabi sebut juga di hari Jumaat ada doa mustajab. Siapa-siapa yang doa di masa tu, nah semua doa hak dia minta tu Tuhan terima habis. Dengar selalu dah. Nah, sebab tu insya-Allah mudah-mudahan fak kita semua pun nah dapat di masa yang berkat itu belaka. Dapat masa yang doa mustajab belaka. InsyaAllah Ta'ala nah. Allahumma salli ala Muhammad. Habis itu. Jadi siapa-siapa hak masuk dah, lepas tu tak ada cel lagi, kita bakal cel lah InsyaAllah Ta'ala nah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita mari baca lalu dah doa yang pertama. Jadi gini. Allahumma salli ala Muhammad. Tempat saya duduk sekarang lah ni, tak ada duduk hujan, tak ada duduk hujan. Apa nampak gelak-gelak tu ya, ya, ya hujan malam, ya hujan subuh hak ni. Lepas tu tahi uya tu duduk hadap lagi kogi-kogi lah. Itu dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita minta wis selamat lah. Nah, kita minta wis selamat insyaAllah Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad. Kita mari baca doa yang pertama. Nah, jadi ginilah. Alhamdulillah yang mana tu happy lah kita. Kita boleh buat amalik pagi. Lepas kita buat amalik pagi ni, amalik hak Nabi duduk buat. Kita bukan duduk mengadu-ngadukan amalan sendiri. Bukan kata kita pergi duduk reka buat sendiri amalan di waktu pagi. Tak, tak. Nabi kita ajar dah. Nabi kita ajar dah. Bacalah doa surah 23 hak ni ni di waktu pagi. Lepas lah ni, masa lah ni. Pagi ke, tengah hari ke, petang ke, malam lah ni. Lah ni ni, masa pagi. Lah ni ni, dah masa lik pagi. Maka kita marilah baca doa-doa hak Nabi SAW ajar kepada kita. InsyaAllah Ta'ala nah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. InsyaAllah. Jadi nah, tak lewat ke masa, kita mari baca doa yang pertama. Abu Hurairah radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat Nabi Muhammad baca doa hak ni lep pagi-pagi. Abu Hurairah riwayat bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam nah baca doa hak ni di masa pagi. Maka kita semua ni marilah baca doa hak ni juga. Bukan Nabi kita baca doa ni, kita nak buat amalan hak Nabi kita buat. Sebab amalan hak Nabi kita buat Tuhan sayang sekali. Semua amalan hak Nabi kita buat Tuhan sayang sekali. Maka kita semua pagi ni marilah kita buat, kita baca doa-doa hak Nabi kita baca, doa-doa hak Nabi kita hajar. Semoga Allah Ta'ala sayang kepada kita. Allah Ta'ala beri rahmat kepada kita. Pak kita nak gapo? Kita hidup di atas dunia nak wui Tuhan saja tak? Nak wui Tuhan bagi rahmat tak? Nak. Kalau nak, kita buatlah amalan yang Nabi kita ajar. Kita buatlah amalan yang Nabi kita buat. Di antaranya Nabi Muhammad SAW kita tu baca doa yang ni di masa pagi. InsyaAllah kita bakal baca laka. Nah, ada setengah orang tu royak atas doa ni mari baca dah. Doa ni mari dulu baca dah. Doa ni mari dulu nu baca dah ya. Kita baca maring, kita dapat barakat daripada Tuhan maring. Hari ini kita baca pula, kita dapat barakat daripada Tuhan hari ini pula. Hari lain-lain. Mungkin kata hari itu lah. Nah, walaupun doa itu lah pun kita baca semua, Tuhan ada barakat kepada kita. InsyaAllah Ta'ala. Kita bakal baca laka. Kita nak mari hiknipah pun kita bakal baca juga. Nah, minta untuk kita semua, hari ini hari Maat, hari mulia, hari yang sangat agung. Kita marilah baca dan buat amalan nah hak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ajar. InsyaAllah. Kita bakal acar laku nah. Lepas tu kita bakal acar laku atik wiku pada orang-orang lain boleh baca bersama dengan kita. InsyaAllah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bika asbahna وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا
wabika nahya, wabika namutu, wa ilaikan nusyur. Ah, itu doa waktu pagi. Pak Nabi SAW kita baca alhamdulillah buat kita semua. Nah, kita boleh buat amal Pak Nabi kita ajar tu, kita kena wasa mujud dah. Kita kena wasa mujud dah. Apa ya, bukan mudah dah. Bukan mudah orang nak boleh buat amal Pak Nabi kita ajar ni. Pak, kalau kita semua boleh buat amal, boleh baca doa-doa Pak Nabi kita ajar, alhamdulillah. Semoga-moga Allah Taala beri rahmat dan kebaikan kepada kita semua. Amin insya-Allah. Habis itu. Nah, itu doa yang pertama. Kemudian kita mari baca pula doa yang kedua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Doa yang kedua ni doa penghulu istighfar, doa raja istighfar. Nah, insya-Allah kita semua nah apa ni duduk tengoklah ni, pakak bacalah kau. Yang ingin duduk tengok saja baca atik. Insya-Allah. Nah, hak pentingnya, hak besarnya kita baca. Nah, kita baca tu gua insya-Allah Taala. Hak ni doa penghulu istighfar. Moleklah kita baca doa ni di hari ni. Nah, molek kita baca doa ni di hari ni. Hak Nabi SAW royak tu kita baca hak ni tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Apa ni? Nah, nak pagi. Dah kita baca doa ni. Nah, nak pagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tapi di hari Jumaat ni kita kena melebihi. Kita kena mana tu sungguh baca, kena baca belaka. Sebab ada hadis Nabi SAW sebut, nah di hari Jumaat adalah hari ya Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosa kita. Nah, apa ni ada sebut dalam hadis At-Tabarani daripada Sina Anas berkata, Nabi SAW bersabda, Nabi ayat gini, Inna Allah tabaraka wa ta'ala laisa bitarikin ahadam minal muslimina yaumal jum'ati illa ghafara lahu. Nabi kata ini, sesungguhnya Allah Ta'ala tiada tinggal seorang pun daripada segala muslim di hari Jumaat tu malaikat apa ia baginya. Mana katanya di hari Jumaat adalah hari hak Tuhan ampunkan dosa kita. Lebih-lebih lagi fak kita semua baca doa ni. Lebih-lebih lagi fak kita semua baca Allahumma anta rabbi. Lebih-lebih lagi fak kita semua baca Allahumma anta rabbi, doa penghulu istighfar, doa sayyidul istighfar. Semoga-moga fak kita semua ni dosa kita buat semalam kemarin kemarin dulu ke semua Tuhan apa melaka, amin insya-Allah Taala. Kita nak kedakwi Tuhan ampun dosa kita. Kita nak kedakwi Tuhan maaf kepada kita. Kita nak kedakwi Tuhan cabut dosa yang ada di kita. Nak kedak kam tak bakal kita nak. Kalau gitu kita bakatlah baca doa ni. Semoga-moga Allah Taala ampunkan dosa kita. Innallaha ghafurur rahim. Insya-Allah kita bakat bacalah qira. Orang tina mari hinifah pun boleh baca. Orang tina mari hai, orang tina mari hinifah pun boleh baca doa ni. Insya-Allah Taala. Allahumma anta rabbi لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهلك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بِنِعْمَتِكَ عَلَيَّ وَأَبُوءُ لَكَ بِذَنْبِي فَاغْفِرْ لِي فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ. Kita baca belakang insyaAllah. Kali lagi dah saya nak bawa bifak kita semua pakat baca buat sama-sama kali lagi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma
sana'tu abu'ulaka bini'matika alaiya wa abu'ulaka bidhambi fa'ufilli fa'innahu la yaghfiru az-zunuba illa anta. InsyaAllah, semoga-moga untuk kita semua yang baca doa ini, Allah Ta'ala apunkan dosa untuk kita semua berlaku. Amin insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Itu doa perhulu istighfar. Nah, lepas tu Nabi sebut, nah, dalam hadis Allahumma salli ala Muhammad, Nabi kata, siapa yang buat amal baca doa ni, Allah Ta'ala dia boleh masuk syurga di hari akhirat. Semoga-moga untuk kita semua yang baca doa ni berlaku ni, Allah Ta'ala kita boleh masuk syurga di hari akhirat esok berlaku. Amin insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Ambil di situ. Kemudian kita mari baca pula doa yang seterusnya, iaitu doa minta Allah selamat daripada bala. Nah, kita mari baca pula doa minta Allah selamat daripada bala. Nah, Nabi SAW sebut, nah, siapa yang baca doa ni ni, Allah Ta'ala dia selamat daripada bala. Ha, kita bakal acalah kalau tak hiruklah bala hok nak turun mari kat langit ke, bala hok nak tubik kat bumi ke, insyaallah dengan doa yang barakat ini hok Nabi SAW ajar, Allah Ta'ala kita selamat daripada bala belaka insyaallah. Semua hak ni tu mari pada Allah. Bak kita ni minta dengan Allah. Semua hak Allah. Ha, insyaallah Tuhan jaga kafak kita semua dah insyaallah. Ha, kita mari baca doa ni, Nabi suruh kita baca berapa kali? Baca 3 kali samkrang, 3 kali semua ibu bapa adik akak. Nah, kita bakal baca lakalah insyaAllah Ta'ala Tuhan akan selamat kita daripada, nah, apa ni, bala-bala belakang. Nah, insyaAllah kita bakal baca lakalah. Doa-doa yang Nabi kita ajar ni kita kena baca. Kita kena baca sebab ya klik kita klik. Sebab saya doa ayat tu lah, kita baca doa gapa-gapa ke, ni supaya ngelik pagi-pagi kita duk buat amal baca doa yang Nabi kita ajar ni. Kita yang ingat atau Nabi kita suruh ni lah, Nabi kita suruh supaya berat benda hok kecek. Gini, kita ingat atau kalau aku baca doa-doa Nabi aku ajar, aku dapat syafaat. Aku selamat Tuhan apa dosa aku. Tuhan jaga aku selamat daripada bala. Tuhan jaga aku selamat pada api neraka. We nampak kata kita ni dapat syafaat. Kita dapat ke apa ni? Ha, lagu tu. Mak kita nak tak lagu tu? Cuba tanya kita eh. Kita nak ke dak we Tuhan selamatkan kita? Kita nak ke dak we Tuhan kita nak selamat pada bala? We selamat pada api neraka. Nak ke dak? Kalau nak kita bacalah. Sebab apa? Sebab semua amalan doa-doa kita baca tu je klik kita klik. Ya dapat pempayuk, ya dapat syafaat di kita klik. Insya-Allah Taala fa kita semua nah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita bakal usahalah ke. Kita mai baca doa yang ni pula. Nah, hak ni pula. Minta Allah selamat daripada bala insya-Allah. Bismillahillazi la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'un alim. Bismillahillazi la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'un alim. Bismillahillazi la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'un alim. Bismillahillazi la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'un alim. Baca belakang insya-Allah Tuhan akan jaga kita bagi selamat daripada bala insya-Allah Taala. Amin. Nah, habis itu. Itu doa yang nah yang ketiga hak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam baca. Ha, apa tu Nabi kelebihlah kata siapa baca hak ni Allah Taala wis selamat daripada bala. Insya-Allah kita akan acalaka. Kemudian kita mari baca pula Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Doa nah hak ni Nabi kita suruh baca juga pada waktu nah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam suruh baca di waktu pagi. Hak mana ni? Hak yang keempatnya doa minta wis selamat daripada nah api neraka. Doa minta wis selamat pada api neraka ibu bapa adik akak semua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau sebut dengan akak ni kita takut. Takut gapo? Takut tu hak bubuh kita ya Allah. Kalau sebut sega, kalau sebut syurga kita rasa nak-nak. Ha nak we tu hang masukkan kita. Nah, ya pas hari akhirat esok ni ya ada dua tempat hak kekal. Satu dan dengan akak yang dua le syurga. Mudah-mudahan hak kita semua ni Allahumma Allahumma ja'alna min ahli jannah ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah fak kami semua ni ahli syurga wala taj'alna min ahli nar dayangin muyadi fak kami ni ahli neraka ya Allah. Di antara amalan hak Nabi kita suruh kita buat supaya Tuhan selamatkan kita daripada api neraka ini doa dia. Ini doa dia. Ni dalam ramai-ramai fak kita semua ni. Nah, siapa hati nak wis selamat diri dia pada api neraka? Nak belaka baca doa ni. Baca doa ni. Doa ni doa Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar diri. Nabi royak diri baca doa ni. Sebab tu saya royak kata winapok kata kita boleh gapo kalau buat hal ni. Tak ada saja dah, tak ada saja. Kau kita nak mati lu, kau kita kena mati lu. Ya, kau kita nak mati lu, baru kita nak buat amal. Kalau kita mati dulu, baru nyesal, oh kalau aku baca doa hari tu aku boleh nah selamat dah. Tak ada dah masa tu masa mati tak ada nak beki, tak ada nak kelik mula, tak ada dah. Sebab tu wak la ni lah lu dah. Tak usah duk tangguh, tak usah duk tunggulah. Moga mati pun dia tak biasa wayak kita dulu. Kalau gitu kita wak dulu, wak lalu dah. Hari ni la ni kita baca lalu dah. Tak usah tunggu tak ndak apa nak baca esok, ndak apa nak baca lusa. Dak. Wak lalu dah, baca lalu dah hari ni. InsyaAllah Ta'ala. Nah kita akan baca lah kau. Lepas tu baca berapa kali ustaz? 4 kali semua. Baca sikrang 4 kali doa ni. InsyaAllah Ta'ala. Lepas tu bebegi hari ma'at ibu bapa. Dalam satu hadis Nabi SAW wayak, anna lillahi fi kulli jum'atin sittati mi'ati alfi atikin. Sesungguhnya bagi Allah Ta'ala pada tiap-tiap Jum'at itu 900 ribu memperdekatkan daripada api neraka. 900 ribu manusia hak Tuhan wis selamat pada hari apa pada api neraka di hari Ma'at. 900 ribu hak Nabi sebut dalam hadis. Pasal kita semua ni sibul lebih haru, 1005. Dan kita minta wi anak-anak kita ke dalam rumah kita, keluarga kita apa masuk dalam orang hak Tuhan merdeka, orang hak Tuhan wi lepas wi selamat pada api neraka. Insya-Allah. Bukan kita seorang dak nak wi selamat dari api neraka. Muka Tuhan apa royak. Ya ayyuhallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Tuhan suruh kita saat ni tu jaga diri kita dan jaga ahli keluarga kita wis selamat pada api neraka. Kita pakat jaga lakalah. Kita pun serupa, diri kita pun serupa dan orang-orang apa ni? Orang-orang hak dalam keluarga kita pun sama juga. Insya-Allah Taala nah. Kita mari baca doa ni. 4 kali semua. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arushika wa mala ikataka wa jami'a khalkika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arushika wa mala ikataka wa jami'a khalkika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Allahumma inni
asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arushika wa mala ikataka wa jami'a khalkika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna muhammadan abduka wa rasuluka Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arushika wa malaikataka wa jami'a khalkika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna muhammadan abduka wa rasuluka. Cukup 4 kali. Alhamdulillah. Semoga-moga kita semua ni selamat daripada api neraka belaka. Amin insya-Allah. Kita tak kuasa nak menanggungkan seksa azab api neraka di hari akhirat sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam royak atau panahnya api neraka akhirat 70 gano. Ya Allah, ya Allah, astagfirullahalazim. 70 gano ibu bapa adik akak semua. Taruh api di atas dunia kita tak boleh nak terhedah panahnya api di atas dunia. Api di atas dunia kita kata panah habis cekak dah nak lawan panah api yang kau tak ada lagi 70 kali gano Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Tak tahu mana tak tahulah. Ya Allah, minta lawi akal selamatkan fak kami semua ni ya Allah. Minta lawi akal jaga fak kami semua ni ya Allah. Fak kami lemah ya Allah. Minta lawi akal selamatkan fak kami semua, ahli-ahli keluarga kami semua ni ya Allah daripada api ni akamu di hari akhirat esok ya Allah. Allahumma ajinna minan nar. Allahumma ajinna minan nar. Allahumma ajinna minan nar. Patut salah agama nak wir eh. Orang hok buat amal dah tu alhamdulillah, orang hok tak ada buat amal lagi buatlah amal hok ni. Mana? Nabi royak satu amal lagi nak wir selamat pada api ni aka, baca doa Allahumma ajirna minan nar. Baca doa Allahumma ajirna minan nar. Baca doa tu berapa kali? Baca 7 kali. Pian mana baca? Lepas pada sembahyang ngorek dengan lepas pada sembahyang subuh. Hak ni dalam hadis Nabi sebut 2 pian ni. Faham tak? Lepas pada sembahyang ngorek baca Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Sudah maya subuh, sudah maya subuh pula. Sudah maya ngorek, sudah maya subuh pula. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Nak baca Allahumma ajirni minan nar pun boleh. Allahumma ajirni, kita minta uwi kita sore ya, hak lepas pada api neraka. Kalau kita sebut Allahumma ajirna, minta ramai-ramai. Nah, ramai-ramai. Nah, apa ni selamat pada api neraka. Siapa hak duduk buat amal dah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur kepada Tuhan. Terima kasih kepada Tuhan. Orang hak tak buat lagi ni. Nah, orang buat dah tak apalah. Kalau ada dalam ramai-ramai hak kita semua ni tak ada baca lagi, tak ada buat amal lagi, minta buat dah. Eh, tak ada banyak ni. Allahumma, cuba kita semua baca untuk saya. Allahumma ajirni minan nar. Tak kata ya? InsyaAllah ta'ala dah, kita bakal usaha buat laka. Kau kita nak, itu bakal kita, itu seksa kita dengan api neraka. Hak panah 70 kali gana ni, di hari akhirat esok panah ni. Tak usah. Eh, nak ya dah. Satu hari duduk lain dengan kau lamanya. Satu hari kena one night narok men kat wa kita yubuluk dunia ni berapa tu? 1,000 tahun. 1,000 pi. 1,000 tahun ya Allah. Bagus satu hari. Lepas kalau kita duduk lain dengan kau 80 tahun, kalau kita duduk lain dengan kau 70 tahun, berapa puluh ribu tahun dah kita apa ni hidup di atas dunia. Tengok masa. Nah, Allah Rabbi, takutnya. Sebab tu kalau kita banding ke,
Misalnya kita hidup 70 tahun di atas dunia, kita hidup 80 tahun di atas dunia, kita hidup 90 tahun di atas dunia. Kalau nak banding masa di hari akhirat esok tu tak siapa apa tak siapa saja. Dalam prama 2 minit 3 minit ya. 2 minit 3 minit hak akhirat. Kalau hak dunia ni 80 tahun, 90 tahun, tahu tu dah. Lamanya Allah. Pas kita tak sel lagu tu. Tak sel kita kena duduk apa duduk kena azab, duduk kena seksa. Nah tak sel nak wis selamatlah ke insya-Allah. Kita buatlah amalan hak Nabi kita ajar. Kita buat amalan hak Nabi kita ajar sebab semua amalan hak Nabi kita ajar tu wis kita selamatlah ke. Apa fak kita semua ni tahu belaka dah. Oh amalan hak ni, amalan hak ni. Atas kita jelah nak buat ke tak sel buat. Nak buat amal ke tak sel buat amal atas fak kita. Nabi bukan tak ajar, nama kata hey to help. Nabi tak biasa royak wi apa tak biasa aja amalan-amalan doa-doa wi selamat pada api neraka yang kita kata lagu tu. Orang lain tahu belaka, orang lain ngaji belaka, kita hak tak tahu, kita kena tanya di Tuhan. Yang nak tak ngaji orang lain ngaji belaka. Ah tu insya-Allah kita bakal usaha belaka dah. Pakal lu misal tu ustaz kita nak baca tuk-tuk waktu. Jadi saat ni nah royak kata baca lepas ngorik dengan lepas subuh. Lepas Zuhur, lepas Isyak. Nah, apa lepas Asar nak baca ratik boleh tak? Jawab katanya boleh. Dai. Usata, ai, tagi. Kita sudah mai Zuhur, sudah mai Ma'at kita baca. Boleh? Sudah mai Asar kita baca. Boleh? Sudah mai Ngorik kita baca. Boleh? Sudah mai Isyak kita baca. Boleh? Sudah mai Subuh kita baca. Boleh? Kita bakal usaha buat amalan insya-Allah taala nah. Ah ha, kita bakat buat amalan ke. Patut kita bakat royak atik kepada orang lain. We buat amalan hak ni sebab kita nak we selamat daripada api neraka belaka. Nah, di hari akhirat esok ni hak kita takut sekali Tuhan bubuh kita dari neraka wal iyaz billah min zalik. Takut hak tu. Kau kita rasa apa? Takut dah. Sebab kita diri pun nah rasa kita dosa banyak dengan Tuhan, buat silap banyak wal iyaz billah. Kita bakat doa belaka, kita bakat buat amalan ke insya-Allah taala. Tuk-tuk wela. Tirau you bolok dunia ni memikat kat berat semua. Ya ada mak, ya bagi tak ada ada ka, ada harga belaka. Sebab apa? Sebab tiap-tiap masa kita guna di atas dunia ni, ya ada balasnya di hari akhirat belaka. Kalau kita buat molek, boleh molek. Kalau kita buat tak molek, boleh tak molek tu. Pas kita nak dapat balasnya daripada Tuhan di hari akhirat esok ni, hak molek ke ke hak tak molek. Kita tongkan polak tidir wa media. Nak hak molek dah. Ya gini, ya hari akhirat esok ni hari balah. Naiwan akhirat kuang kam top 10. Kita tam areba nai lok dunia. Allah Taala cak top 10 sing-sing nan. Tahak wa kalau kita tam sing ti di, Allah Taala pun nak we balah hak molek. Kalau kita tam nai sing ti mai di, Tuhan pun nak balah tak molek. Atas kita dah. Nak hak mana, nak biasa mana, nak molek ke tak molek atas kita. Dah. Saya harap atas kita semua ni nak-nak berasa yang baik belaka insya-Allah taala. Nah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Habis di situ. Patu ibu apa adik akak di antara amalan hari kita molek buat juga di hari Ma'at ni berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari kita selawat dak? Dak selawat. Mari dulu selawat dak kita? Tak tahulah. Kalau ada orang hak selawat seumur tu, mari pun selawat dulu pun selawat, mari dulu pun selawat, alhamdulillah. Kalau misal ada mari fak kita tak selawat. Mari dulu tak selawat, mari dulu nun pun tak selawat. Hari ni hari Jumaat, saya nak ajak fak kita semua mari pakat selawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam royak kena. Nabi kata, "Akthiru minas salata alayya fi yaumil jumu'ati." Nabi kata, hei fokmum, hei orang Islam, hei umat aku, muslawatlah kepada aku, wi banyak di hari Jumaat. Nabi SAW suruh kita ni selawat di Nabi Muhammad SAW, wi banyak di hari Jumaat. Nah, insyaAllah, nanti saya nak tukar cak sikit dah. InsyaAllah. kita nah. Tadi ambil ni kisi. Awi napa gani pula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Awi nampak fa pula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita mari nah selawat di Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pula di hari ni. Nabi sebut dalam hadis. Nabi kata ya, Nabi kata banyaklah selawat di aku di hari Jumaat, Nabi kata. Allahumma salli ala Muhammad. Nabi kata ya, Nabi kata apa ni? Akthiru minas salata alayya fi yaumil jumaati. Nabi kata mohna banyak selawat di aku di hari Jumaat. Jadi saya nak ajak kita semua ni mari buat hak Nabi suruh. Pas bukan saja Nabi suruh nah, Allah Taala sendiri suruh. Ya ayyuhallazina amanu. Tuhan kata, sallu alaihi wasallimu taslima. Hei orang-orang beriman. Siapa orang beriman weh? Eh. Kalau sebut kata orang beriman, kita kena mengaku kata kita orang beriman. Saya mengaku saya orang beriman. Kalau panggil tu siapa orang juru, kita tak mengaku atau kita orang juru tak apa. Tapi kalau Tuhan panggil tu hey orang beriman, kita kena nyaut ya Tuhan. Ya Tuhan, aku kena nyaut gitu. Ya ayyuhallazina amanu, hey orang beriman, Tuhan panggil kita. Pa Tuhan wayak, sallu alaihi wasallimu taslima, mukna selawat. Mukna selawat di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuhan suruh kita selawat dan Nabi suruh kita selawat. Lebih-lebih lagi di hari Jumaat lagu ni bapa adik akak. Lebih-lebih lagi hari Jumaat lagu ni. Maka saya nak bawa diri saya dan kita semua hadok dengarlah ni mari selawat di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan Nabi suruh kita nak mari buat hak Nabi suruh eh. Kalau tengok dulu dulu ni kita semua belah-belah tahun mari dah kita peso selawat kedok di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang setengah orang tak biasa selawat, kadang-kadang setengah-setengah orang tu tak faham pula gapo selawat, lagu mana selawat ha tu. Tapi hari ni alhamdulillah kita duk ngaji, kita duk dengar orang ngajar, kita boleh tahu dah kata selawat ni beno. Ada orang tanya sama tu, ustaz, ada selawat hak panuk dengan selawat hak panyi? Ya ada ke? Ya. Selawat hak panuk ni bagaimana? Gini. Allahumma salli ala Muhammad. Tu hak panuk. Tak tu ya. Allahumma salli ala Muhammad. Hak tu hak panuk. Kalau hak panyi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama sallai ada kawa kama sallai ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barak ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ha tu hak panye. Ha tu hak dalam hadis Nabi, hak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ya. Ha gitu nah. Jadi alhamdulillah. Saya mujur, saya syukur Tuhan, saya terima kasih Tuhan. Duk mari wasa dalam hati sokmolah kata alhamdulillah Tuhan aku terima kasih kok mung. Yang mana mung wi aku ni boleh buat amal baca doa-doa lek pagi ya Allah. Pafak kita semua pun nak wi rasa lagu tu. Terima kasih Tuhan. Yang mana Tuhan duk wi kita boleh buat amal baca doa-doa lek pagi. Lepas tu ngaji tamah pula. Lepas ada baca doa lek pagi, ngaji tamah pula. Ngaji hasmaye, ngaji haga tu haga ni. Alhamdulillah Tuhan oh. Sebab ilmu agama ni nak bawa kita pergi kepada agama Tuhan. Ilmu agama ni nak buka hati kita. Nah, insya-Allah. Jadi kita marilah baca selawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam di pagi ni. Dan saya nak bawa fak kita semua ni mari baca dalam rekan ni. Mana tahu fak kita semua ni mari pakat baca. Saya baca fak kita semua baca turut. Baca berapa kali? Baca 10 kali. Nah, kita nak bawa baca sekali dalam rekan kita 10 kali.
Kalau fak kita semua nak baca 100, 200, 300, 1000, 2000, hak tu boleh lakuk. Hak tu di atas amalan masing-masing, bihak. Atas amalan masing-masing, leh. Tapi hak kita nak baca bersama-sama sikit ni 10 kali. Saya nak buat amal dalam hadis hak Nabi sebut. Nabi kata kena, "Man shalla alayya hina yusbihu ashran wa hina yumsi ashran adrakatuhu syafa'ati yaumil qiyamah." Nabi kata barang siapa, nah, barang siapa hak baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, barang siapa hak baca selawat di atasku, siapa yang ngucap selawat di atasku 10 kali, pian mana? Pian lek pagi. Lek pagi Nabi kata, dan lek petang 10 kali ya. Allah Taala izin ke aku, Nabi kata, "We dapat syafaat di hari akhirat. Aku boleh tolong orang selawat ke aku di hari hari kiamat esok." InsyaAllah kita semua pakat baca lah ke. Nak molek lagi, kita baca selawat hak ni tu lebih banyak. Pas banyak tangga mana ni ikut kita. Faham tak? Amal nak we kawcay kawa banyak sikit dah. Kawa banyak ni man may me cupcake. Dia tak ada cake, dia tak ada tahap. Kita kata, "Ustaz, saya ni saya ni selawat di Nabi 1000 kali sehari." 1000 hak ni tu dengan 100 memanglah banyak 1000, tapi 1000 dengan 2000 banyak mana? Banyak 1000 ke banyak 2000? Banyak 2000. Kalau 2000 dengan 3000, banyak mana? 2 dengan 3, banyak 3000 lagi. Apa kata lagi? Dia tak ada tempat masuk. 10000, 10000 dengan 20000, banyak 20000. 100, 1000. 1000 dengan 200000, banyak 200000. Dia tak ada tahap. Mana tahu kita selawat di Nabi banyak, banyak tak ke mana? Ikut kita gerak. Ikut kita rok, ikut kita nok-nok, ikutlah. Memi camkat. 100, 200, 300, 400, 500, hak tu atas kita lah. Aku nak selawat 1 kali, selawat 1 kali. Aku nak selawat 1000 kali, selawat 1000 kali. Tak ada tahap kata cukup tahun ni. Tak ada. Hak tu atas kita, amalan hak, hak Nabi suruh kita buat, ikut kita tahun mana. Tapi dalam hadis Nabi royak lah kata, kalau buat tahun ni, boleh kelebihan tahun ni. Tapi bukan saja tara Tuhan ambil suruh kita buat, wih banyak lagi. Itu dia, nak Allah masalli ala sayyidina Muhammad. Dalam satu hadis Nabi kata, nak, siapa-siapa yang selawat kepada aku 10 kali, 1 kali. Siapa-siapa yang selawat kepada aku 1 kali, Allah subhanahu wa ta'ala wih rahmat kepada dia 10 kali. Ni, buat kita semua, kita sebut di mulut kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tara tu ya. 10 rahmat kita boleh, 10 rahmat. Dalam hadis lain kata, Allah Ta'ala ampun dosa kita 10 dosa. Dalam hadis lain kata, Allah Ta'ala angkat derajat kita apa ni, 10 derajat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baru 1 kali. Lepas kalau kita baca sampai 10 kali, 100 rahmat Tuhan beri kepada kita, 100 pahala Tuhan beri kepada kita, Tuhan ampun dosa kita pula 100 dosa. InsyaAllah pagi ni saya nak baca dalam rekan kita. Nah, lepas tu kita semua pakat turut saya baca 10 kali dulu. 10 kali sore dulu. Lepas kalau kita semua nak baca lebih pada 10 kali, 100 kali, 200 kali, hak tu boleh, hak tu atas kita. Jadi makna artinya hari Jumaat ni molek kita we ada di antara amalan berselawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau misalnya kita nak kurang di zikir la ilaha illallah, kita nak kurang subhanallah, kita nak kurang, tak apa. Kita banyakkan selawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah Ta'ala, nah, kita mari baca bersama-sama 10 kali. Nah, Allahumma salli ala Muhammad. Kita mari baca 10 kali insyaAllah. Bina selawat, gini lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Haa, tu. Kita nak baca tu. Berapa kali? 10 kali. InsyaAllah. Kita pakai acal laka ni. Di mana tempat yang kita duduk, lepas tu kita berselawat di atas Nabi SAW. Allah subhanahu wa ta'ala wirahmat kepada kita situ. Allah ta'ala wirahmat kepada kita situ. Misalnya kita semua duduk dalam rumah kita, kita baca selawat di atas Nabi SAW. Tuhan waktu rahmat di rumah kita. Lepas kita nak ke dakwi Tuhan bagi rahmat masuk dalam rumah kita, nak baca selawat. Selawat di atas Nabi SAW. InsyaAllah ta'ala. Nah, dan saya lah ni, nah, duduk di sini ni, saya buat selawat di atas Nabi SAW. Semoga-moga Allah Ta'ala waktu rahmat sini
Semoga-moga Allah Ta'ala selamatkan tempat sini daripada nah gangguan nah orang zalim. Gangguan nah orang hak fikir jahat. Orang fikir tak molek. Insya-Allah Tuhan bagi selamat insya-Allah dengan barakat selawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam insya-Allah Ta'ala amin. Kita mai bakat baca laka. Dan minta we for kita semua baca laka. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, Allah Ta'ala we kita selamat laka insya-Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang pertama nah kali yang pertama insya-Allah kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ha, cukup. Nah, ha, puluh kali semoga-moga Allah Subhanahu wa taala nah wirahmat kepada kita dan ampunkan dosa kita dan dapat syafaat Nabi SAW di hari kiamat esok. Insya-Allah taala. Pas Nabi SAW sebut dalam hadis, nah, Nabi kata, nah, siapa orang yang dekat dengan aku di hari kiamat esok? Kita tongkan ticapin kunti yu kreicit kapten Nabi SAW lupa lewan akhirat. Di hari akhirat esok eh. Bukan di atas dunia. Di atas dunia ni, Nabi SAW kita tu wafat mati 1400 tahun lebih dah. Tak ada dah Nabi. Nah, Nabi mati dah. Nabi wafat dah. Kalau kita nak-naknya di hari akhirat esok kita boleh duduk sekali dengan Nabi SAW. Kita nak duduk sekali dengan Nabi, dekat sekali dengan Nabi SAW. Ulama kita sebut di antara orang paling celaka di hari akhirat esok wal iazabilah. Orang paling celaka ni orang tak boleh jumpa dengan Nabi Muhammad di padang mahsyar. Orang hak tak boleh tengok Nabi Muhammad di padang mahsyar wal iazabilah. Pak kita nak kaya ada orang celaka lagu tu tak sah. Kalau gitu kita pakatlah usaha, amalan-amalan hak Nabi kita ajar kita buatlah kalah. Lama dah kita tinggal sunnah Nabi. Lama dah kita duk ejek-ejek ke sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam separuh masa. Kalau kita, kalau fak kita orang Islam tak ada tak sen nak menghidupkan sunnah Nabi, siapa lagi? Orang kafir ni dia tak ada duduk nak menghidupkan sunnah Nabi. Demo tu yang nak ke hinakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Tapi kita orang Islam ni kena menghidupkan sunnah Nabi. InsyaAllah Ta'ala. Nabi kata, orang yang paling dekat dengan aku di hari kiamat esok, di antaranya orang tu yang banyak selawat kepada aku. Orang yang banyak selawat ke atas aku, Nabi SAW. Pasal kita semua ni, kita yang berkata, yang selamat, boleh kita buat amalan hak ni lagi. Kita dapat dekat dengan Nabi SAW di hari kiamat esok. InsyaAllah. Amalan apa? Banyak selawat. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Duk kata sama insya-Allah, pas Tuhan we hidup kita dapat barakat banyak, Tuhan we hidup kita senang banyak, Tuhan we rezeki yang barakat kepada kita banyak-banyak. Kalau kita selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah lah kita bakal semua ni, hok yang duk dengar ni bakal selawat laka. Pas amal ayat sekali lagi. Dalam ayat Quran tu Tuhan kata kena innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Tuhan kata. Nah Tuhan kata kena sesungguhnya Allah Taala dan malaikat-malaikat Allah berselawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak ayat kata Allah Taala sendiri dan malaikat duduk selawat di Nabi Muhammad juga. Bukan manusia saja duduk selawat di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nah. Bukan Nabi Muhammad saja duduk selawat di Nabi apa? Bukan umat Nabi, bukan manusia, bukan fakta kita saja. Allah duduk selawat di Nabi Muhammad. Malaikat-malaikat duduk selawat di Nabi Muhammad. Lepas fakta kita semua duduk selawat Nabi Muhammad, tak rasa amalan selawat ni lebih lagi ke? Siapa ni? Nak royak atau lebih tak lebih selawat di Nabi Muhammad ni? Kalau siapa-siapa semaya tak selawat di Nabi Muhammad alaihi wasallam, maya dia tak pakai. Ha, siapa gitu? Walhal kalau kita kira semaya-semaya ni sujud kepada Allah. Sujud tu bukan sujud Nabi. Tak sakut pahuk pun dengan sujud Nabi dah, sakut dengan sujud tu Tapi tu suruh kita ni selawat juga di Nabi Muhammad dalam kita duk semaya tu. Kita tengok situ pun nampak dah kata besarnya amalan selawat ni. Kau guna? Nampak tak? Rukun maya ada apa? Ada 13 kara rukun maya. Ada 13 kara. Dalam 13 kara tu, rukun maya tu, adanya suruh selawat di atas Nabi SAW. Kurang-kurang kot kena sebut Allahumma salli ala Muhammad dalam maya kita. Tengok besar tak besar tu. Pak Allah Ta'ala sendiri selawat di atas Nabi SAW. Pak kita semua tak usah selawat di Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi ke? Kena selawat nah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Segala hajat-hajat kita gapo kan? Kita selawat di Nabi Muhammad, Tuhan mudah terima hajat kita. Kalau kita doa, kita selawat di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam doa kita Tuhan mudah terima. Amun nak ajar gini. Bila kita berdoa dengan Tuhan. Dalam kitab ulama sebut di antaranya dalam kitab nama Sirah Salikin dan kita-kita lain pun supalah. Nah, dia royak adat doa. Cara kita berdoa, cara kita berdoa dengan Tuhan ni apa ni? Ya ada cara kita ya supaya kita pergi ngadap dengan raja. Bila kita depan raja, lepas tu kita nak minta satu perkara dengan raja, kita nak buat cara dia. Betul tangan ke, bekno, nak duk betul ke no. Cara kita minta dengan Tuhan pun ya ada cara. Mula-mula belum ada kita nak minta gapa-gapa, kita kena mukadimah dengan hak ni dulu. Supaya kita nak kecek gapa, bukan atau duduk depan raja pak. Raja aku nak gini gini. Bukan aku tu. Kita duduk depan raja, kita royak dulu. Kita royak kuang pasuk hak raja. Raja gini-gini, boleh gini-gini. Kita puji raja dulu. Baru kita minta. Baru raja weh. Seperti juga Allah Ta'ala ni segala raja. Apa ni tu? Nah, Allah Ta'ala ni tuai semua kara. Kita nak gapa-gapa kita minta dengan Tuhan. Cara dia gini, di antara yang ada banyak ada orang ni. Saya nak sebut di antaranya 2-3 perkara. Yang pertama, kita akad tangan ke. Akad tangan tu sama ada beg ni, sama ada beg ni. Bolehlah ke? Lepas tu sama dengan dada. Ni beg ni. Kalau saya ni, kalau babo Espanya kita, muka saya pun biasa ngaji di pondok babo Espanya. Kalau babo Espanya kita tu dia nak buka beg ni. Ya doa tu babo esmannya tu ya doanya buka beg ni. Tu dia. Nah, kalau babo-babo lain lagi hak saya biasa tengok tu, ya buat beg ni.
Lata kita nak buat bad ni kau boleh lah kau. Lepas tu masa kita doa hak ni tu, kita sebut mula-mula bismillah. Ya tak? Kita akad angin ke, kita sebut auzubillah pun tak apa, bismillah pun tak apa, ikutlah. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas dia tu kita baca alhamdulillahirabbilalamin. Ya tak? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Dua dah. Nah. Yang ketiga, kita selawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mula-mula bismillahirrahmanirrahim. Yang dua, alhamdulillahirabbilalamin. Yang tiga, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, selawat. Lepas ada selawat ni, kita apa ni? Minta keampunan Tuhan dulu. Allahumma fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Sudah tu lah kita baru minta, ya Allah, kata gua ni hak kita nak anak, ya Allah, mintaklah wi ahli keluarga aku ni jadi orang semaya, ya Allah, mintaklah wi anakku jadi juruh, ya Allah, mintaklah wi anakku boleh tinggal benda mabuk, ya Allah, ya Allah, mintaklah wi keluarga aku keluarga bahagia, ya Allah. Minta lagi, minta bos, sudah kita minta, kita baca rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Bos sudah hak tu, kita pitah dengan selawat di Nabi sallallahu alaihi wasallam juga. Misalnya kita minta khabar sudah dah, habis dah, kita nak katuk doa kita, kita kata kena wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Lepas tu doa kita akad tu, tangan kita ni sapu di muka. Nak buat sapu di muka sudah. Tu cara dia biar Allah Ta'ala mudah apa nama ni timakan doa kita. Hak dalam kitab nak ada sebut ada doa lagu tu. InsyaAllah Ta'ala untuk kita semua ni, nah, apakah usaha laka? Apakah usaha laka? Apakah buat laka amal? Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, nah, timakan doa kita. Amin insyaAllah. Pada hari ni hari Jumaat, hak Nabi SAW, hak Nabi kita SAW sebut, Allah Ta'ala, nah, mudah timur doa kita. InsyaAllah untuk kita semua di hari ni pakat selawat di Nabi SAW, insyaAllah, nah. Lepas tu, gini, saat ni kita dah udah kata, di hari Jumaat sunat kita hak ni tu berselawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam wi banyak-banyak. Hari ni hari Jumaat kita molek selawat di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi banyak-banyak. Lepas tu ibu bapa ada akak, saya nak bagi satu selawat hak ada sebut dalam kitab Furqan ni. Saya nak bagi nak bawa hak kita semua mari baca selawat nah hak dalam kitab Furqan ni. Siapa apa yang sengaja kitab Furqan ni dibuka di muka 52. Selawat nama dia nama selawat Al-Fatih. Selawat Al-Fatih. Kelebihan selawat Al-Fatih ni, siapa tak biasa dengar lagi, dengar. Selawat hak ni ada sebut dalam kitab yang nama Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah. Dalam kitab nama apa? Nama Furqan ni. Siapa yang baca selawat hak ni? Dua kara tu hewi dia. Satu, orang tu mati dalam molek. Wajib mati dalam molek. Yang dua, selamat daripada api neraka. Dua, baca hak ni. Nama dia selawat Al-Fatih. InsyaAllah kita bakal acalaka. Nah, selawat hak ni dan kelebihan dia tu ada sebut dalam kitab Furqan di muka surat kitab tu 52. Kita tengok. Dan insyaAllah kita mari pakat baca laka selawat Al-Fatihah ni insyaAllah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqa bil haqqa wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Kali lagi dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Al-Fatihi
lima ugliko wal khatimi lima sabako nasiril haqqa bil haqqa wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Hak ni apa panggil nama dia selawat al-Fatih. Hak sebut dalam kitab Purukunai dua kali tu hari dia orang baca selawat hak ni. Satu orang tu wajib mati dalam molek, wajib mati dalam husnul khatimah. Molek ah. Yang dua orang tu selamat daripada api neraka. Insya-Allah kita semua pakat bacalah kau. Insya-Allah Taala nah. Patuh selawat hak abda'anu. Dah selawat hak abda'anu ni hak ni. Hak Nabi kita ajar. Ya tak? Selawat hak saat ni tu selawat hak ada sebut dalam kitab. Adapun hak Nabi kita ajar hak tubik di mulut Nabi kita. Ya ada sahabat tanya, ya Rasulullah. Saya nak selawat ke umum ni baiknya ya Rasulullah. Saya nak selawat kepada engkau baiknya ya Rasulullah. Jadi sahabat ni ya tahu atau nak selawat baiknya. Ya pun tanya Nabi, ya Rasulullah. Saya nak selawat kepada mu baiknya eh. Nabi kita ajar, mu selawat kepada aku baik ni. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ha hak tu. Selawat hak tu tu hak tu baik di mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Hak Nabi kita ajar. Maka ulama kita kata selawat hak tu tu hak amdaknen. Selawat hak lain banyak, banyak selawat ni. Nah, tapi hak lain tu duduk bawah pada hak ni lah kau. Kalau kita baca hak tu tu, mana tu hak lebih kali dah. Lepas selawat hak tu tu hak kita baca piano, ingat tak? Baca last maya. Kalau kita duduk tahiyat akhir, kita baca ke? Nah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ha tu, kita baca. Misal tu hok tu panjang ustaz, gini. Nak hok panak-panak, Allahumma salli ala Muhammad. Takut tu, tak apa dah. Allahumma salli ala Muhammad. Tak apa dah tak apa tu. Nak wifat kita semua ni panas selawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam belaka dan nak wifat pakat selawat di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam belaka. Sebab Nabi suruh kita selawat, Tuhan suruh kita selawat. Saya ajak diri saya dan wifat kita semua duk dengar lah ni, kita marilah pakat selawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam belaka. Semoga wifat kita semua ni dapat rahmat, dapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala belaka. Amin insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Nah, itulah di antara. Jadi alhamdulillah hari ni nah ramai orang masuk tengok. Nah, 2000 lebih. Alhamdulillah. Nah, semua tu nah tak apa. Jadi hari ni alhamdulillah. Semoga Allah Taala wi barakat, wi rahmat kepada kita. Patu nah kita ni nah nak ayat kalau orang baru masuk tu biasa dengar ke lik pagi-pagi ni kita ada ngajar semua. Pahala ni kita nak mula lik pagi ngan lik malam. Kita nak ngajar ada rekan muzakarah ngajar agama baik ni ke lik pagi bukan ni lik pagi nak hari tu tu wan. Patut lik malam buka 8 pas isya. Lik malam buka 8 pas isya kita baca kitab penawar bagi hati. Muzakarah kitab penawar bagi hati. Nak buat sifat deki, nak buat sifat takabur, nak buat ada sifat syukur, nak buat ada sifat sobat, nak buat ada sifat tawaduk. Kita pernah buat kita ngaji lep malam. Nah, kalau lep pagi, kita nah ngaji baca-baca doa lep pagi dan ngaji hasmayah agapa. Jadi kita semua hok tak biasa dengar, tak biasa tengok, tak biasa tiktah lagi, kita bakat tiktah lah insyaAllah ta'ala. Nah. Habis itu maka pagi ni nah hari Jumaat, pagi Jumaat pagi yang sangat barakah alhamdulillah yang mana kita semua Allah Taala pilih. Ginilah kita ingat gini ya. Kita ingat ata kalau aku ngaji, kalau aku nah apa ni ngaji, kalau aku buat amal aku dapat syafaat. We ingat gitu. Aku tu hak ampun dosa, aku tu hak pahala, nah aku tu hak boleh masuk syurga. Nah, kita ingat kata kita buat ibadat kita dapat syafaat lagu tu. Tak saja-saja dak. Ha insya-Allah taala alhamdulillah. Dan insya-Allah jadi kita sama pula
Nah, mula pula pagi ni saya ambil masa kat ni dulu. Lepas tu, nah saya nak wifat kita semua ramai-ramai nak tengok ni. Allah Ta'ala wibarakat kepada wifat kita semua. Dan saya nak minta sekarang wifat kita semua pakai doa lah wifat kepada orang di Cenok ni. Nah, di Cenok di Patah ni. Nah, moga dia mau nak buat usahakan sini ke. Lepas tu orang Cenok sini ni tak sel lah, tak sel wibat lah. Sebab rumah dia mau, tanah dia mau, dia mau nak cari makan dia mau. Nah, ni saya nak wifat tengok air laut. Nak nah, tengok air laut. Molek lah. Pak orang kapung dah tengok faw ke apa ni. Dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah. Jadi semua fak kita ni pakat doa tak apa dah. Dah. Kalau kita tolong saudara kita, Tuhan tolong kita. Amo nak ayat, sana ayat dah. Gini. Kita nak wui Tuhan tolong kita bangat-bangat tak? Kita tolong adik-adik kita hak susah. Kita tolong orang Islam hak susah. Tu cara nak wui Tuhan mudah tolong kita sekali. Pas Nabi sebut dalam hadis, siapa doa wui kepada adik-adik dia, nah doa tu hak molek sekali. Siapa doa wui kepada adik-adik apa ni adik-adik dia, malaikat doa wui kepada kita. Kita nampak yang kata kita doa kepada orang. Ya Allah, minta lah wui selamat. Ya Allah, di orang Cenok, ya Allah minta lah wui selamat, ya Allah. Kita nampak kita doa wui demo, tapi sebenarnya malaikat doa wui kepada kita ratik. Malaikat doa wui kepada kita. Pas malaikat ke tak biasa buat dosa, tak biasa buat salah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Semoga-moga Allah Subhanahu wa taala nah beri rahmat dan barakat kepada kita. Mintalah fak kita semua ni pakat tolong dengan doa tak apa dah. Nah, moga kita ada Tuhan wi Tuhan tolong. Kita ngaku ngaku Tuhan. Nah, manusia ni tak ada kuasa, Allah Taala yang ada kuasa. Pas kali kita doa, Tuhan terima doa kita, Tuhan tolong, cukuplah. Tak apa. Nah, dah hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Biasa ya. Sebab tu kita bakat doa lah ke insya-Allah taala nah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Habis itu insya-Allah. Jadi pada waktu pagi nah di hari yang berkat ini, hari Jumaat hari yang berkat ini saya nah ambil masa buat lesson sekat ni dulu. Malam ni kita ada ngaji kitab Nawar deh. Siapa yang ada kitab Nawar kita boleh tengok buka bersama-sama kita ngaji nah. Ginilah kita rasa kata kalau kita ni nah tak ngaji mana dah dulu. Learning nah kalau aku tak ngaji pula beratlah aku. Nah, aku kena kelik, aku kena mati, kena kelik jumpa dengan Tuhan. Pas hatiku cuma ke back ni aku tak tahu lagi bila aku nak padu basah hati aku we tak ada sifat mazmumah, we tak ada sifat deki ke apa eh. Bila eh? Ha ni siapa masa dah? Kita tahu dah kata ha. Ada orang ngajar we, lek malam buka lapai dan lecong. Hak ni hak aliding ni. Nah, lepas tu lep pagi pun ada ngajar weh, ada baca-baca doa. Nah, atas fak kita lah nak masuk main ngaji ke tak. Bukan tak tahu. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bukan tak tahu, tahu belaka. Nah, kata ah, lep malam ada ngajar, lep pagi ada ngajar. Atas fak kita je nak mari masuk dengar ke tak usah dengar tu. Nah, kalau orang yang masuk mari dengar, insyaAllah Tuhan wi berkat, Tuhan wi rahmat, Tuhan wi kebahagiaan kepada kita semua insyaAllah. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Habis itu. Maka kita semua ni pakat doa melaka deh. Cuba kita komi mari sikit sore kata, ya Allah, kau hai pinong. Nah, kita di Cenok tu kau hai Allah Taala kumkrong, kau hai Allah Taala hai puak kau songwang. Doa lagu tu tak apa dah. Minta wui Tuhan jaga fak dia, selamatkan fak dia dan minta wui Allah Taala nah timbulkan doa. Fak dia semua insya-Allah. Dan kita pakat doa melaka. Saya nak minta fak kita semua doa wui. Belalah fak kita tak mari sini pun, tak mari belarok gapo sini pun, kita doa wi, duk rumah kita doa wi insya-Allah. Deh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Habis itu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dia mau tanya kata nak mai hajat pi mana boleh hati? Ya boleh kita mai hajat pi ni boleh. Lepas Zuhur, lepas Maghrib boleh, lepas Asar dengan lepas Subuh ya tak boleh. Masa mana-mana boleh lah ke, lepas ngorek ke no, boleh. Pi ni boleh, buka puluh boleh. Nah, tu habis itu. InsyaAllah, alhamdulillah pada pagi ni saya ambil masa esok muzakarah kita sekat ni dulu. InsyaAllah malam ni kita akan ngaji pula nah kitab penawar kita. Nah, insyaAllah nah semoga-moga Allah Taala wi ilmu yang berkat kepada kita dan saya doa dengan Allah Taala minta wi Tuhan bagi kebahagiaan kepada fak kita semua yang duduk dengar nah lah ni minta wi Tuhan bagi rahmat, minta wi Tuhan bagi kebahagiaan kepada fak kita semua insya-Allah taala. Dan minta wi Tuhan panjangkan umur fak kita semua. Moga bulan puasa ni nak masuk ada lagi 4 bulan.
Bulan puasa, bulan Ramadan, kita rokai cemateng painai iksidian. Learning kita duduk di bulan Jamadil Awal. Wantiha, wantisi gitulah hari ini ni. Wantiha ke wantisi tak ingat dah. Tapi duduk awal-awal di bulan Jamadil Awal. Habis Jamadil Awal, Jamadil Awal. Jamadil Akhir, Rajab, Syakban. Habis Syakban, Ramadan. Mana kata ada sidian i, ada 4 bulan lagi. Nak masuk bulan, bulan mana? Bulan Ramadan. InsyaAllah kita bakal berdoa dengan Tuhan, minta wifat kita ni umur panjang belaka, dan minta wifat COVID Corona yang dah ngebot lagi lah ni, minta wifat habis banyak-banyak, minta wifat kita semua ni boleh semayah sunat terawih ramai-ramai di masjid, boleh buka puasa di masjid ramai-ramai, boleh sempurnakan ibadat kepada Tuhan pada tahun ni dalam bulan Ramadan. Amin insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Dan saya doa dengan Allah Ta'ala, minta wifat kita semua ni umur panjang belaka, sehat tubuh badan, dan jauh daripada bala, dan semua hajat wifat kita semua nak gapa tu, minta wifat Tuhan makbulkan, timakan segala hajat kita semua. Amin insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Maka pagi ni sekat ni dulu, kalau ada salah dan silap ke mana, saya minta maaf juga. Dan hak baik itu daripada Allah, tidak baik itu daripada kejahilan atau empat yang ada di diri saya sendiri. Akhir sekalinya dengan lafaz yang mulia, wabillahi taufiq wal hidayah, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fi lana zunubana wa liwalidayya wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira, wa limashayikhina wa lijami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'mina min rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma afina min kulli bala'in dunya wa azabil akhirah wa syarrid dunya wa syarril akhirah. Allahumma inna na'uzubika min kulli da'in khususan min da'il corona wal kuwiyah. أهل النار اللهم أجنا من النار اللهم أجنا من النار اللهم أجنا من النار اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفا والغنى اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفا والغنى اللهم إنا أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab ya muqallibal qulub sambi qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Ya Allah ya Tuhan kami, selamatkanlah orang di cenak ni ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, mintalah biar kau jagakan orang di cenak, minta biar selamat daripada bala kau, minta biar selamat daripada tangan orang zalim ya Allah. Mintalah biar orang cenak ni apa ini timakanlah hajat dia, timakanlah tunaikanlah hajat dia semua ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.